anaknya mau besar. Kalau dia nak makan. I cuma nak minta you lepaskan mak ai. Ai takkan tuntut apa-apa dah. Oh, makin matang, makin bijak. Rupanya tidak. Ha? Ini dah bagi epik. Kami dah belakang dapat... Mak Tun. Tak maaflah puan. Kalau saya, saya diam. Ini nak cakap pasal apa? Nasib tu semua. Eh, baliklah. Dan sekarang ni, JJ nak papa fikir siapa yang papa boleh percaya dan tak boleh percaya langsung. Ya. Dia pun tahu kan Dolly tu. Dia takkan menyerah kalah. Ai takut saat Dolly buat apa-apa dekat mak. Hidup dia tu penuh. You sebenarnya tak percayakan ai. Bukan which macam tu. Which mean you sangat special untuk dia. Susahlah nak cakap. People, you pilih kawan ai sendiri. Kenapa you fikir sampai macam tu? Ha? Ai memang sayangkan dia. Ai bukan suka-suka pilih tau.